Selamat pagi dan salam sejahtera. Nama saya Kristi Edi Hugo Cordova, memegang nomor kad matriks 07 DKE 19F1068. Assalamualaikum and hai, nama saya Muhammad Azwan bin Swadi, memegang nomor matriks 07 DKE 19F1100. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nurul Yusra binti Muhammad Firdaus, nomor matriks 07 DKE 19F1076. Pada hari ini saya akan membentangkan tentang latar belakang proyek kami. Yang pertama, bertujuan untuk menghasilkan baja kompos dalam tempoh yang singkat. Yang kedua, mengisar sisa sayur dan buah menjadi partikel yang kecil dan halus. Yang ketiga, mengurangkan pembuangan sisa dapur dalam kalangan penghuni rumah. Dimensi proyek kami adalah panjang setinggi 22.7 cm, lebar 33 cm dan tinggi adalah 60 cm. Terdapat dua pernyataan masalah dalam kajian kami. Yang pertama adalah pembuangan sisa dapur yang berlebihan, melebihi kuantiti di tapak pelupusan, meningkatkan gas karbon monoksida yang akan memburukkan rumah hijau. Yang kedua adalah kos tong sampah kompos. Yang pertama, tong sampah kompos di pasaran mahal. Yang kedua, tidak mempunyai pengisar yang akan mempercepatkan proses pengomposan. Sekarang saya akan membentangkan tentang objektif kajian yang telah diperoleh daripada hasil kajian kami. Yang pertama adalah mereka bentuk Indo-Crusher Rod Bin. Yang kedua, menghasilkan Indo-Crusher Rod Bin. Dan yang ketiga, menghasilkan baja kompos dalam tempo 14 hari. Sekarang saya akan menceritakan tentang metodologi kajian. Yang pertama adalah permulaan. Yang kedua, menganalisa jenis sisa pepejal yang menjadi punca kepada peningkatan pembuangan sampah di tapak pembuangan sampah. Yang ketiga, proses penjanaan idea. Yang keempat, menjalankan uji kaji terhadap produk. Yang kelima, mengumpulkan dan menganalisis data pemerhatian. Dan yang keenam, cadangan dan tamat. Dapatan kajian. Slide ini memaparkan kaedah pertama, di mana bahan kompos dikisar menggunakan Indoor Crusher Rod Bin. Jelas terlihat pada gambar pertama, sisa kompos mentah yang telah dikisar kelihatan berwarna. Pada hari ke-7, sisa kompos tersebut telah berubah warna menjadi perang dan telah menjadi baja kompos. Pada kaedah kedua, di mana bahan kompos tidak dikisar dan melalui proses pengomposan secara semula jadi, jelas terlihat pada hari ke-7, bahan kompos berubah warna menjadi kuning keperangan, namun sisa masih tidak terurai sepenuhnya. Lakaran kajian. Produk yang dihasilkan berdimensi 22.7 cm panjang, 33 cm lebar, dan 60 cm tinggi. Penyediaan bahan dan alat. Bahan dan peralatan yang digunakan dalam penghasilan Indoor Crusher Rod Bin adalah mini handsaw, screwdriver drill, bilik air, juice extractor, hot glue gun, screw, laci bertingkat, dan juga steel salver. Masukkan sisa makanan ke dalam mesin pengisar. Seterusnya, gunakan push rod agar sisa makanan dapat dihancurkan oleh bilah pengisar menjadi cebisan yang lebih kecil. Air sisa akan keluar secara langsung melalui corong air sisa dan terkumpul dalam bekas yang terletak di sebelah mesin pengisar. Hempas akan turun melalui corong hempas dan akan terkumpul pada bekas penyimpanan sisa kompos yang pertama. Keluarkan sisa hempas daripada bekas pertama dan letakkan sisa tersebut dalam bekas di bawah tempat proses pengomposan berlaku. Lapisan pertama adalah tanah, kedua adalah sisa hempas, lapisan ketiga adalah tanah, dan lapisan terakhir adalah daun kering. Akhir sekali, sisa kompos sedia untuk menjalani proses peruputan dan pematangan bagi menghasilkan baja kompos. Saya akan menerangkan tentang kesimpulan bagi produk kami. Penghasilan produk berjaya dihasilkan dengan mencapai beberapa objektif, iaitu menghasilkan tong sampah kompos Indo-Crusher Rod Bin dan menghasilkan baja kompos dalam tempoh 14 hari. Seterusnya, menghasilkan kompos yang berkualiti dengan sempurna berdasarkan sifat-sifat kematangan kompos dengan betul. Dan yang terakhir, menjimatkan masa proses pengomposan berlaku dan dapat mengurangkan penghasilan kuantiti sisa dapur. Seterusnya, saya akan menerangkan tentang cadangan penambahbaikan produk. Yang pertama, dengan mencipta sebuah produk yang mampu mengisar sisa makanan yang keras seperti sisa daging, kulit telur, dan bahan keras yang lain. Cadangan yang kedua ialah menambah baik
luas laci agar dapat menghasilkan baja kompos dengan kuantiti yang banyak. Dan yang terakhir, mereka bentuk sebuah tong sampah kompos yang menggunakan kaedah 4IR.